don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon atau bidasan daripada Datuk Kamal Amir tentang isu 120 SD tu. Sebelum tu saya baca dikit-dikit, Lokman Sanggah Dawan Raja Petra Pembangkang ada 120 SD. Datuk Lokman Adam menyanggah dakwaan blogger Raja Petra kemudian bahawa Pembangkang telah mendapat 120 SD melalui langkah Dubai untuk menjatuhkan kerajaan. Okey, mari kita dengar respon daripada Datuk Kamal Amir. Dia akhirnya tak komen macam biasa. Apa ni? Bagi baginda, tuanku mengharapkan agar tak mau jumpa orang politik lah. Sehingga 31 Januari. Oh, kalau begitu keadaannya, macam mana yang kata langkah itu langkah ini? Yang suka tak suka, terpulang pada istana. Yalah. Ismi, saya nak jelaskan juga saudara Ismi. Mungkin saudara di sini kurang ini mendapat berita. Saya mendapat berita daripada teman-teman di Kuala Lumpur. Dan mengatakan, mula-mula sekali ada mengatakan pada 1 Januari dulu. Kononnya, usaha untuk memikat warga daripada Ahli Parlimen UMNO. Maka timbalan Presiden UMNO katanya nak akan dicalonkan sebagai calon Perdana Menteri. Kemudian tiba-tiba 2 hari kemudian beralih pula. Hilang nama itu. Timbul pula nama apa ini, Tan Sri Muhyiddin, nama Isyamuddin dan juga ini apa Ahli Parlimen apa Kemaman yang berhormat Dr. Sam Samsuri. Itulah yang diapungkan setakat ini. Tetapi bagi saya, kononnya mengatakan bahawa inilah 3 nama yang akan disembahkan pada tuanku. Dan saya melihat bagaimana orang UMNO nak sokong. Bukan ada pemimpin UMNO di situ. Macam mana UMNO nak sokong? Satu hal, UMNO Barisan Nasional dia ada 30 kursi. Saya tengok juga bila dia mengatakan bahawa ada 120. Tak gitu, Zazal Ismi? Laporan 120. Katanya 120. Jadi ada 37 daripada kerajaan apa kata harapan katanya katanya 37. Apa itu tiba-tiba melompat ada 120. Saya kata tang mana datangnya 120? Kalau 37 daripada UMNO, daripada Pakatan Harapan dan sebagainya, sedangkan ini Perikatan Nasional cuma ada tinggal 69. Ya. 5 orang dia dah melompat dah. Ya. Bukan mengalihkan sokongan. Ini yang saya katakan. Kejoh, yuk kejoh. Mereka mengejar. Tapi kalau berdasarkan pada 69, campur dengan apa 27. 27 ya? Kalau 27, 69, baru ada 106. Sedangkan untuk tubuh kerajaan pun sekurang-kurangnya 112. Saya nampak benda begini mengarut habis. Mengarut sungguh-sungguh. Tapi saya tak maulah apa nak mengatakan itu dan ini. Tetapi terbaru yang saya dapat, 8. Itu yang saya kalau saya ingat tak dalam apa 2 3 minggu dulu. Saya mengatakan besar kemungkinan 168 orang. 100 Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mendapat sokongan sejumlah 100 apa ini 68 168 lebih daripada 2/3. Ya. Yeah. Boleh you ulas sikit meh? Pandangan saya macam inilah. Ya. Yeah. Kalau cakap tukar kerajaan ni, sejak sebelum PRN negeri pun nak tukar kerajaan. Tak tukar juga. Sekejap bulan 8, bulan 9, bulan 10, bulan 11, 12. Sekarang bulan 1 pula orang kata akan berlaku pertukaran kerajaan. Ada kata 15. Dan habis ni, bulan 1 ni. Aku tak nak jumpa pula tu. Jadi sebenarnya, pada pendapat saya lah, pokok-pokok ni lebih kepada ke arah mencuba nasib saja lah. Ha, itu je lah kan. Sebab kalau ikut Akta Anti-Lumpat Parti, kita tak boleh lagi tukar kerajaan melalui statutory declaration ataupun melalui SD. Kan? Maknanya kalau nak buat tukar kerajaan, kena melalui pilihan raya ataupun melalui en-blok parti. Yeah. Mana sokongan mesti datang daripada en-blok parti-parti ni. Kan? Jadi bila kata melalui SD ni, kita rasa dan apa guna kita wujudkan Akta Anti-Lompat Parti kalau sistem sokongan melalui SD masih boleh digunakan. Mana akta itu tidak dihormatilah oleh pihak-pihak yang cuba nasib ni. Kukut boleh runtuhkan kerajaan, boleh jadi Perdana Menteri, menjadi menteri. Kan? Tapi saya rasa benda tu tak akan berlaku lah. Saya tak nampak dia punya ada logikanya.
Dan macam saya kata, kalau 2-3 malam tu pun saya dah bercakap. Tapi masih lagi, kenapa masih lagi orang boleh percaya dengan cerita-cerita sebegini? Boleh you jelaskan? Kenapa orang masih percaya dengan cerita-cerita? Bagi saya dongeng lah ni. Yang ada pihak yang boleh percaya sebab yang memainkan isu-isu ni, naratif ni adalah pemimpin dalam Perikatan Nasional. Ya. Yeah. Utamanya Datuk Seri Sanusi contohnya yang acap kali lah mengeluarkan kenyataan akan berlaku pertukaran kerajaan. Lepas tu TikTokers, Facebookers, PN yang sentiasa membangkit isu tukar kerajaan, tukar kerajaan, tukar kerajaan. Ada 4-5 orang tak pasti nama lah kan. Benda ni bila diulang-ulang selalu, jadi benda yang tak betul pun orang ingat betul. Ya, ya. Kan? Kalau benda tu kita bohong pun, tapi kita ulang hari-hari orang percaya yang kebohongan tu lah kebenaran. Hakikatnya benda ni tak berlaku kalau nak berlaku, kenapa tidak berlaku bulan 8? Betul. Bulan 9, bulan 10. Kenapa nak berlaku bulan 1? Jadi bagi saya lah sebagai rakyat lah, saya cakap sebagai rakyat kan. Bukan sebagai ahli politik, sebagai rakyat. Yang terbaik tunggu pilihan raya ke-16 lah. Kita bagi peluang kepada rakyat Malaysia untuk buat keputusan memilih siapa yang boleh jadi kerajaan. Dan kita sudah maklum kerajaan yang ada hari ini pun bukan kerajaan yang menang pilihan raya. Kerajaan yang ada ni kerajaan yang ditubuhkan melalui sokongan M Block Parti. Kan, maka tubuh kerajaan yang ada hari ini. Kalau tengok angka-angka sokongan ahli parlimen berkerajaan, dia meningkat. Trend dia meningkat daripada 147, 148 naik sampai 152, dikatakan bakal meningkat lagi. Tapi kita harus ingat, sokongan ahli parlimen Perikatan Nasional kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan mereka lompat parti. Mereka menyokong tanpa lompat, kan, bertukar parti. Jadi kedudukan mereka sebagai ahli parlimen tu kekal lah. Itu dia. Artinya kalau mereka melompat, itu mana kena mengosongkan kursi itu. Automatik lah. Di bawah lompat parti. Tetapi kalau mereka tidak mengosongkan, mereka tidak melompat, mereka cuma sokongan. Apa ada masalah? Tak ada masalah. Sedangkan, dan bila mereka bercakap soal bulan Januari, saya pun hairan juga. Kerana parlimen cuma bersidang pada 26 Februari. Tuanku angkat sumpah pada 31 Januari. Sekarang ni pun tuanku sudah pun belum 13 bulan ni akan memulakan tugas-tugas. Tapi bukan semestinya menangani soal ini saja. Banyak cerita lain saya pernah Seri Paduka Baginda, Seri Paduka Baginda yang teranggung yang sekarang ni lah. Pun telah menghadapi cabaran yang hebat lah. Berlaku tiga pertukaran kerajaan lah. Di bawah pemerintahan beliau lah. Yang pertama, apa tu, pertukaran Pakatan Harapan 1.0. PH 1.0 tu PN 1.0. Lepas tu berlaku pertukaran daripada PN 1.0 tu PN 2.0 lah. Datuk Seri Ismail Sabri. Dan berlaku lagi satu lagi pertukaran kerajaan melalui pilihan raya tapi tak cukup majoriti. Sokan M Block Parti tertubuh kerajaan yang dipimpin Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi adakah akan berlaku lagi pertukaran kerajaan di bawah Seri Paduka Baginda Penanggung? Bagi saya tidaklah. Sebab ini masalah individu-individu tertentu. Mungkin dia orang bimbang, mungkin dia orang takut. Dan sebagainya, saya tak tahulah sebab apa yang terlampau kelam kabut nak tukar kerajaan. Adakah ni jadi tradisi politik Malaysia ni? Kalau dulu tak pernah berlaku macam ni. Jadi kita rakyat, kami rakyat, kita dah melalui banyak kerajaan tukar tanpa melalui pilihan raya. Kita dah banyak kali lalui. Dia tak bawa kebaikan kepada rakyat pun. Tak bawa kebaikan kepada ekonomi negara pun. Nampak? Apa tu, lubang hutang negara ni semakin hari semakin bertambah. Betul-betul. Kalau berlaku lagi pertukaran kerajaan nanti, hutang akan bertambah lagi. Pelabu akan cabut lari lebih ramai lagi. Lantang pukang pula lagi. Sebab nak datang ni 230 bilion dah nak mula dah ni. Jadi tu, kau ni, Datuk Seri Anwar ni baru jadi menteri setahun lebih. Kan, beliau bukan ada tangan ajaib, kaki ajaib, betul. Dia kena masa. Kan, tak boleh kan bagi masa kat dia selama sepenggah. Kalau dia tak bagus, pilihan raya ke-16, tukarlah. Semua orang puas hati. Kan? Kalau nak tukar melalui SD ni, tak gunalah wujudkan akta anti lompat parti lah, seorang rakyat ikut undang-undang lah, kan? Kena pakai tali pinggang kereta, kena pakai helmet, kena semua ikut undang-undang. Kalau orang politik, ahli parlimen tak mau ikut undang-undang, siapa nak ikut?
Betul. Rakyat disuruh ikut undang-undang. Tapi ahli parlimen tertentu tak mau ikut undang-undang. Kan? Sikit-sikit nak SD, nak SD, nak SD tukar kerajaan. Habis hari itu wujudkan akta yang terlempat parti atas kepentingan siapa? Kan? Kepentingan pihak-pihak tertentu kerana ketika itu berkuasa. Bila tidak berkuasa lagi, dah mula kelangkabut kata akta anti lempat parti itu tak boleh menyekat. Tak boleh menyekat bagaimana? Jelas. Kan? Mana-mana ahli parlimen atau dewan, ahli dewan rakyat tidak boleh bertukar parti. Mana kalau kata mana-mana ahli parlimen yang dalam parti-parti kerajaan ni lah. Dia nak sokong pada sebelah sana. SD dia tak laku. Kalau dia nak sokong juga, dia kena bawa barisan nasional ni pergi sokong kepada Perikatan Nasional, baru laku. Adakah mereka dapat sokongan en bloc parti? Kau setakat sokongan individu, individu tak laku. Di pandangan saya, benda ni mengarut lah. Mengarut, menyakitkan hati dan menyakitkan kepala rakyat nak fikir masalah ni. Saya merasakan bahawa kenapa fikiran rakyat dipersendakan. Itu yang saya agak, saya rasa tersinggung lah juga apabila mereka, pemain-pemain di media sosial seolah-olah nak memperbodohkan rakyat. Apakah rakyat tidak dapat berfikir secara matang, secara logika, dari segi perundangan macam Saudara Ismi sebut tadi. Kita ada dia punya aktanya, kita ada perlembagaannya. Cara nak merubah seorang Perdana Menteri bukan hanya sekadar aku ambil sumpah saja. Dia mesti melalui proses-proses. Pertama, saya dah bercakap dan letih Saudara Ismi. Saya mengatakan pertama sekali, seorang Perdana Menteri itu boleh berhenti kalau dia sendiri nak berhenti. Ataupun dia mati. Yang kedua, jika dia disahkan, gila. Kan? Yang ketiga, dia menghadapi usul undi tidak percaya di kalangan 222 ahli parlimen. Di parlimen. Itu sajalah. Lain tak nak jalan lain. Kalau mengadap agung itu untuk apa? Untuk tujuan apa? Sila Amir. Kalau kita semua dah tahu SD itu tak boleh digunapakai untuk menukar kerajaan. Sebab ada anti-hopping law. Yang telah diwartakan lah pada Oktober 2022. Sekarang ni dah 2024. Betul? Benda tu diwartakan 2022. Maknanya dikuat kuasa Oktober 2022. Jelas tu. Kan? Jadi kalau kata dah SD tu tak boleh digunapakai untuk mengadap Seri Paduka Baginda Bertanggung, jadi kenapa perlu diusahakan untuk dibawa mengadap? Kan? Kecuali mereka ada sokongan en bloc parti. Mi, adakah tujuan ni mempertahankan Tuan Anwar Ibrahim atau bercakap yang benar ni? Saya tak mempertahankan. Saya ni bukanlah mempertahankan mana-mana pihak. Tapi kita bercakap ikut lunas undang-undang lah. Sebab kita rakyat kena ikut undang-undang. Betul? Naik motor kena pakai helmet, road tax kena ada, insurans kena ada, lesen kena ada. Betul, kita rakyat. Dan ahli politik yang bertaraf ahli parlimen wakil rakyat kena juga ikut undang-undang. Terutama undang-undang berkaitan dengan akta anti lompat parti. Satu je akta anti lompat parti saja yang kena ikut. Kalau itu pun tak boleh ikut, macam mana anda? Undang-undang tu dia orang yang buat juga. Dia orang yang buat undang-undang. Dia orang juga yang nak melanggar undang-undang. Adakah perkataan matlamat menghalalkan cara ni hanya halal untuk ahli parlimen tertentu dan haram bagi rakyat ni? Kita bina undang-undang tu, kan? Kita sendiri nak tentang undang-undang tu. Jadi macam mana? Adakah Malaysia negara cowboy yang kalau dapat sokongan cukup SD, kita boleh tukar kerajaan? Naik kerajaan baru, bila ada orang tak puas hati, tukar lagi kerajaan. Sampai bila kita nak teruskan tradisi tukar kerajaan? Betul. Saya juga tak tahulah, saya merasakan ada ajenda tersembunyi ni, saya kata. Untuk mereka nampak bahawa Yang Amat Muhammad, PMX, Yang Amat Perdana Menteri, dia serius mahukan agar pihak penguasa tegas dalam melaksanakan undang-undang khususnya pencegahan rasuah. Saya nampak dari segi itu. Jadi bila mereka dah miang, belum merasakan ni, kena ni kalau masih lagi Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, dia kata kami tak selamat lah. Contohnya sekarang ni, menantu pun tak balik-balik sampai hari ni lagi. Kan ni? Bab undang-undang ni kita kena ikut lah. Berani buat, berani tanggung lah. Kalau kita tak boleh tanggung, kita jangan buat. Betul? Tangan yang menjinjang,
barulah yang memikul. Ya. Bak SPRM nyasat orang politik, siasatlah. Bak undang-undang ni bukan dia kenal, ada mata, ada hati, ni orang politik. Ini orang biasa. Yang ni kayangan. Yang ni tengkujo, orang biasa. Dia tak kira. Betul lah. Dan takut, dan apa perlu takut untuk siasat? Ya. Yeah. Kalau kita tak salah, tak perlu takut. Ya. Yeah. Jadi biarlah SPRM menjalankan kerja-kerja dia untuk membersihkan Malaysia daripada perkara-perkara yang tak baik. Sampai tak balik-balik lalu lagi, wahai pula ni. Yang tak balik tu sebab apa? Sebab dia takutlah. Mungkin ada salah. Apakah dia ada pertemuan waktu di Kelantan tu? Wallahualam, dia tahu. Kalau tak ada masalah, kenapa nak lari? Betul? Ya. Yeah. Dulu masa dia orang nak jatuhkan Datuk Seri Najib Razak dulu pun, mereka kata mengisu nak lawan rasuah sebagainya. Dan ni bila kerajaan melawan rasuah, kenapa ada pihak yang gelabah? Itu masalah dia, saya rasa. Saya rasa ini, saya lebih yakin ke arah itulah, Seri Ismi. Daripada mau menegakkan demokrasi. Kalau ikut demokrasi, memang Pakatan Harapan dia dapat. Wah. Rakyat dah buat keputusan, walaupun SB kata tak boleh tubuh kerajaan, tak betul. Tapi dia adalah majoriti di kalangan minoriti. Pakatan Harapan dia ada 82 kursi. Perikatan Nasional ada 74 kursi. 70. Kalau ikut 74 lah. Kalau dua-dua parti ni nak dibandingkan, dia punya mana lebih besar, tentulah Pakatan Harapan. Yang duk picak, kalau kamu rasa menyesal, kenapa sekarang nak tebuk? Dulu dah ada peluang. Saya bercakap dengan saudara salah seorang tetamu saya lah waktu saya mereka datang ke AHF studio. Dia mengatakan bahawa dah dapat peluang, kamu tak nak, kamu tolak. Bila tak ada tak dapat kerajaan, kamu rasa geli, mula nak jatuhkan kerajaan yang dibentuk atas demi majoriti, dia demokrasi, dia ada 82, UMNO, dia datang hanya untuk membantu menubuhkan kerajaan. Tak gitu, Mi? Sila, Mi. Betul lah, Tok cakap tu. Saya kata, sokongan pada Tok Sri Anwar Ibrahim ni, en bloc parti. Bukan individu tertentu dalam UMNO yang menyokong Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Yeah. Tapi sokongan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, M Block Parti, bukan tekan UMNO, malah parti-parti komponen berbaki dalam Barisan Nasional juga memberi sokongan kepada beliau untuk tabalkan sebagai Perdana Menteri X. Betul? Ya. Dan berbeza hari ini, rumus yang dia orang ada 120 kursi itu, adakah sokongan itu daripada M Block Parti ataupun individu-individu ahli parlimen dalam mana-mana parti? Ya. Dan kalau individu tertentu dalam parti ahli parlimen ni beri SD sokongan, benda tak laku. Undang-undang kata tak boleh, tak boleh lah. Dia degil kan apa-apa. Kalau nak dilanggar undang-undang tu, kenapa wujudkan akta tu? Persoalannya. Semua ahli parlimen pada waktu menyokong rang undang-undang anti lompat parti pada waktu tu. Tak ada yang menentang. Betul? Ikutlah undang-undang tu. Dan kalau mereka nak juga jadi kerajaan, dapatkan sokongan secara mutlak dari parti-parti. Senang habis cerita. Sebab dia dah ada peluang nak jadi kerajaan waktu itu. Mula-mula tu, kalau dia campur antara Perikatan Nasional dengan Pakatan Harapan, selesai masalah. Tak ada masalah apa pun. UMNO tetap kekal sebagai pembangkang. Kita jadi memangkang kan. Balut dia orang pula kan. Senang. Tapi UMNO tidak berasa untuk lakukan tebuk sana, tebuk sini. Ya. Bukan? Dah ada peluang lah pun. Dah ada peluang, tak mau ambil peluang. Lepas tu menyesal? Lepas tu menyesal, tu cari jalan nak runtuhkan kerajaan. Kalau dia orang boleh runtuhkan kerajaan yang ada hari ni pun, adakah mereka akan berlaku lebih baik daripada yang ada? Yang ada. Sebab Mahathir Yassin contoh, dah pernah jadi Perdana Menteri. Bukan selesai masalah, bertambah berbagai-bagai masalah yang ada lagi. Kita dah saya baca detail sedikit, Loman. Juga berkata Raja Petra sendiri membuat dakwaan bercanggah berkenaan perkara itu. Pada 5 Januari lalu, Raja Petra sendiri membongkarkan calon Perdana Menteri langkah Dubai adalah Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan. Keesokannya, Raja Petra pula membongkarkan langkah ini memiliki 3 calon lain, iaitu bekas Naib Presiden UMNO Hishamuddin, Menteri Besar Terengganu Muhammad Syamsuri dan Presiden Muhyiddin Yassin.
Okey, tuan-tuan, mari terus menyokong kerja Ampun Bodoh dan Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.